Smoker ni sebenarnya bukan benda sebarangan. Bukan kerja yang boleh kata kerja orang tak sekolah, kerja orang belajar tak habis, bukan. Kat luar negara, untuk jadi seorang smoker builder, kau kena buat satu smoker, baru kau boleh dinamakan smoker builder. Kalau kau tak pernah buat smoker, kau tak pandai guna smoker, jangan berani-berani nak cakap kau ni seorang smoker builder. Saya Hasrin Hairuman, band mesra panggil saya Babang Kacong saja. Saya bekerja sebagai Malaysia Smoker Builder. Saya sekolah vocational bahagian kimpalan dan fabrikasi logam. Timbul satu minat di mana welding ni merupakan satu seni yang tak semua orang boleh buat. Hanya orang yang berani dan orang yang mempunyai sedikit kegilaan tentang kerja besi lah. Bila Big Brothers menggunakan smoker yang lebih besar, bagi saya satu-satunya smoker yang terbesar dalam Malaysia. Timbul satu minat bagaimana benda ni bekerja, macam mana function dia, macam mana cara guna dia. Lepas tu bila saya dapat tahu benda ni popular dekat Texas, di sana lagi gila. Diorang punya smoker memang masterpiece. Satu kerja yang sangat-sangat profesional lah untuk orang yang bergelar welder ni. Saya dapat kenal berbagai-bagai jenis smoker macam vertical, offset, reverse flow, single chimney, two chimney, double smokestack, 2 layer, 3 layer. Saya nampak lah satu peluang yang sangat besar dalam Malaysia sebab saya belum nampak lagi smoker maker yang lokal punya lah. Projek pertama saya memang buat smoker memang sangat sedih lah sebab saya belum ada experience lagi. Saya gunakan tone drum. Bagi saya worst smoker yang saya pernah buat lah. Daripada drum smoker ke heavy duty smoker ambil masa 2 tahun lah untuk saya betul-betul kenal. Bertanya dengan grup-grup smoker overseas. So diorang bagi satu drawing untuk saya ikut. Dari situ saya cuba kumpulkan bahan-bahan yang saya ada dalam Malaysia ni, benda yang saya boleh jumpa, saya kumpulkan, saya buat sampailah jadi satu smoker yang saya rasa okey, ini memang best. Dari situ saya start improve, tanya lagi, belajar lagi, buat R&D. Kebanyakan smoker yang saya buat ni jenis offset lah, sebab offset ni dia lebih versatile. Dia kalau dekat overseas, offset smoker ni dia boleh dikatakan ada kasta dia tersendiri. Saya buat dekat Thomson Smoker ni semuanya memang gunakan handmade. Kerja-kerja tangan ni memang perlukan satu skill lah, skill yang amat tinggi lah. Kita perlu membuat sketch. Sketch tu bukan tata kertas tapi di atas besi, sekeping besi. Untuk kita potong dengan mesin dan kita cantumkan dengan teknik welding lah. Saya banyak pakai jenis MIG lah, machine in the gas. Lebih mudah, selamat dan senang lah. Untuk welder ni, dekat workshop saya ada 2 orang welder yang bagi saya memang the best lah. Bila saya cakap kita welding, dia akan terus welding, tak payah tanya banyak soal. Dan untuk pemotongan besi saya guna plasma cutter. Yang ni agak berbahaya sebab dia bermain dengan udara mampat, lepas tu dia bermain dengan api. Dari segi material, biasanya kita akan guna plate daripada 3mm hingga ke 10mm. Biasanya smoker ni the best smoker yang kita buat, kita memang ambil reference daripada overseas menggunakan My Steel. Dia lebih serap haba dan perlahan untuk meriliskan haba tu. So dekat situ sedikit sebanyak dapat mengurangkan penggunaan kayu api lah. Dari segi finishing untuk smoker ni memang kita guna high temp paint lah, tak tahan panas. Dan juga ada juga smoker yang dapat order daripada customer yang memang dia nak rustic look. Maknanya smoker ni kita buat memang tidak perlu dicat. Biar ada color rustic. Rustic tu kena ada. Maknanya color besi tu. Yang itu yang paling susah tu sebab bila smoker tak dicat, nombor satu benda yang paling penting dia akan tengok welder dia. Dia punya welder dia kena cantik. Finishing dia daripada gosok besi, tempat-tempat yang perlu digosok, lepas tempat mana yang kita perlu karat dan mana yang perlu kilat tu kena ada. Smoker yang bagus ni sebenarnya dia berkaitan dengan calculation. Ratio firebox dengan ratio smoke chamber. Dia akan menghasilkan satu flow yang bagi saya automatik lah. Kat sini matematik sangat penting lah untuk kita combinekan antara air damper dengan size smoke collector dengan smokestack. Bila kita guna smoker ni, nombor satu penggunaan bahan apinya mestilah kayu api, kita tak akan guna gas. Kalau kita guna smoker ada gas tu, bagi saya tak ada standard lah. Smoker mesti kayu api. Saya kat rumah ada satu smoker yang saya buat sendiri. Yang biasa saya akan smoke biasalah biscuit lah, paling senang dapat.
Benda yang saya guna bahan api, kayu tempatan lah, kayu rambutan, kayu getah, kadang kayu bakau. Kita boleh tahulah apa smoker yang kita buat ni, bila dia bekerja, apa yang perlu kita improvement. Dari segi flow ke, dari segi material ataupun size dia. Biasanya kita tak akan jual mahal smoker ni sebab mana ada orang nak beli barang dapur yang harga sampai RM5,000. So kita jual lah harga smoker yang harga dalam RM2,000, RM2,500 untuk basic smoker lah. Biasanya offset, maknanya kapasiti daging pun tak banyak, muat lah untuk rumah. Dan untuk restoran ni biasanya harga dia RM6,000 ke atas lah. RM6,000 hingga ke RM15,000 lah. Paling mahal pernah saya buat RM15,000 lah. Itu paling besar lah. Saya harap smoker yang besar tu tak adalah ada orang hari-hari. Boleh demam rasanya tu kalau buat. Cabaran bagi smoker builder ni satu je lah. Sebenarnya orang Malaysia tak tahu apa smoker builder ni. Cabarannya untuk kita perkenalkan ni memang susah lah sebab kita banyak fokus kepada pembuatan. So untuk kita expose pada rakyat Malaysia ni, kita tak tahu cara dia bagaimana. Sama ada kerja kita ni orang pandang hasil kerja kita ataupun orang sekadar pandang sambil lalu aja ataupun orang buat tak tahu. Risiko memang ada, memang tinggi. Tapi berani mencuba ni kita kena ada lah. Kita jangan fikir apa akan jadi esok, apa akan jadi akan datang. Kita jangan fikir benda tu. Kita fikir kita kena berani, kita buat. Pasti akan ada orang akan minat. Yang penting kita buat bersungguh-sungguh. InsyaAllah benda ni akan jadi satu punca pendapatan lah. Nombor dua, hasil seni kita ni orang akan hargai. Bila customer panggil saya, oh smoker builder Malaysia, kita rasa kerja ni bukan kerja main-main lah. Bukan satu hobi tapi satu kerja je. Thank you lah. Okey.